Oh, panggil tuh. Oh, cicak mana cicak? Cicaknya mana cicak? Cicak. Mana? Tuh. Cicak tuh. Nah. Oh, cicaknya di atas ya. Iya. Cicak. Tuh. Cicak. Oi. Naik. Semut mana semut? Semut. Semut mana? Semut, cari semut. Cari semut deh, iya. Cari semut ya. Ayo, sana cari semut. Cari semut ya. Cari semutnya mana? Ayo, sana. Cari semutnya. Mana? Ada enggak? Mana semut?